5, hut, 30, 6, hut. Set, green, red. Incomplete. Set. 24. Hut. Four, 36, red, hut! Incomplete. Set, 25, blue, hut! Touchdown! No good. Incomplete. Set. 45. Hut. 20. Hut. Four. Hut. Set. Blue. Hut. Offside. Five. Red. Hut. Hut. Set. 35. 25. 24. Hut.
40, 5, 30, 5, 40, 6, hut. It's good.
30. 4. 20. 4. Putt. Green. Hut.
30. 5. 40. 4. 30. 5. Hut. Set. 30. 4. Incomplete. Set. 20. Six. Hut. Four. No good. Set. 24. Touchdown!
26. Hut. Hut. It's good. Incomplete. Set. Hut. Hut. Incomplete. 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 Set. Red. 30. Hut. Interception. Four.
30. Six. Set. 40. Six. 30. Six. Incomplete. Set. 30. 5. 20. 6. 40. 4. Incomplete. Set. 26. Four. Incomplete. Set. 4. Incomplete. Set. 30. 4. Green. 4. Incomplete. Four. Four. What?
34 46 45. Interception. Complete. Complete. It's good.
24. 45. Thank you.
4, 36. Incomplete. Set. 36. 36. Set. 25. Hut. Set. 46. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. 44. 24. Blue. Hut. Incomplete. Set. Green. 45. 35. Hut. Touchback. Incomplete. Set. 46. Blue.
25, 24, putt! Incomplete. Set, 4, putt! Incomplete. Set. 34. Set. 26. 44. 5. Hut. Hut. Touchback. Set. 34. Blue. Interception. Touchdown. Set. Hut. It's good. Set. 5. 25. 25. 26. 24. 34. 34. 30. Hut. Thirty. Hut.
30. 5. Incomplete.
It's good. Set.
20, 4, 30, 5, hut! Fumble! Incomplete. Incomplete. Set. 4, 4, 4, 4, 4, 6, 26. Incomplete. Touchback.
Set. 24. Hut. Four. Green. Hut. Hut. Set. Red. 36. 35. Complete. Set. 36. Four. Hut. 24. Green. Hut. Incomplete. Set. 46. Blue. Hut. No good. Four, 35, 46, 34. Interception. Incomplete. Set. Hut. Incomplete. Set. 24. Blue. Blue. Put. Set. 44. 24.
Incomplete. Set. 35. 25. It's good. Four. Red. Hut. Hut. Incomplete. Set. 34. Green. 24. Four. Hut. Incomplete. Set. 34. Four. Hut.
30. Putt. Incomplete. No good. Incomplete.
24, 25, hut, 26, 34, hut. It's good. Complete. Set. Hut. 34.
34. Hut.
Incomplete. Set. 25. Four.
26. Hut. Incomplete.
Red. 24. Four. Hut. Incomplete. Set. Hut. 25. Hut. Four. Red. Four. Blue. 34. 34. 34. 26. Hut. Set. 44. 34. Four. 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 Red. Four. Set. 24. 24. 45. Hut. 44. Red. Hut. Set. 24. 5. 5. Four. Four. 45. 34. 25. Red. Hut. Touchdown. Set. Hut. 4. 5. Hut. It's good. Four. Five. Hut. Set.
24. 34. Incomplete. Set. 24. Green. Green. Put. Incomplete. Set.
34 35.